Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua So, hari ini cikgu sambung eh, soalan nombor 6 Soalan percubaan negeri Kelantan Ok, first sekali kita tengok soalan Lakakan graf bagi fungsi Ok, dia bagi pada kita satu fungsi macam ni Ok, negatif X kuasa 2 tambah X tambah 20 pada ruang jawapan Okey, so dia minta kita lakar lah. Okey, seterusnya, nyatakan persamaan paksi simetri dan koordinat titik maksimum atau minimum. Okey, bagi fungsi DA. Okey, first kali pelajar, bila kita dapat satu fungsi macam ni. Okey, ni fungsi cikgu salin balik lah. Fx. Sama dengan negatif X kuasa 2 tambah X tambah 20. Okey, bila kita dapat satu fungsi macam ni, uh, pelajar kena ada kemahiran lah melukis graf. So, empat kemahiran pelajar kena ada. Okey, yang pertama sekali. Okey, uh, yang ni kita label dulu lah. Yang ni A, yang ni ialah B, yang ni ialah C lah. C ni ialah pintasan Y. So, pintasan pintasan Y. Okey, so uh, ada empat kemahiran pertama sekali bentuk graf. So bentuk bentuk graf. Okey bentuk graf kita tengok yang A nilah. So kalau bentuk graf, uh, ni negatif bermakna bentuk dia masam. Ha uh, ni poin yang pertama. Poin yang kedua pintasan pintasan Y. So pintasan Y dia ialah C nilah. 20 settle. Yang ketiga pintasan X. Okey, so pintasan X kita boleh tekan kalkulator lah. Okey, so cikgu tekan kalkulator. Okey, mode, equation. So tekan anak panah sebelah, degree, so 2 lah. So A dia ni negatif 1. Okey, B dia ialah 1. B ni dekat sini lah 1. Okey, C dia ialah 20. Okey, kita akan dapat X1 negatif 4. X2 dia 5. So, X negatif 4. X1 X sama dengan 5. So, kalau kita nak plot dekat graf, boleh plot dah. Okey, negatif 4. So, negatif 4 kat sini. 1, 2, 3, 4. So, negatif 4 sini. Okey, lima Satu, dua, tiga, empat. Cikgu sambung sikit, panjang sikit. Lima. So, lima dekat sini. Okey. Supaya kita nampak graf dia. Okey. pintasan Y dia 20. So, kita panjang sikitlah lah kat sini. Okey. Cikgu nak buat 20 kat sini. Okey, seterusnya. yang keempat. Yang keempat ni. Yang paling penting sekali paksi simetri. Eh. Nombor empat. Okey, part C, simetri. Okey, formula dia X sama dengan negatif B per dengan 2A. So, negatif B ni, B tu ialah 1 lah negatif. Okey, B tu ialah 1 bahagi dengan 2, A dia ialah negatif 1. So, kita akan dapat dekat sini, negatif 1 per dengan negatif 2, negatif 1 per negatif 2. So, potong. Jadi, paksi simetri 1 per 2. Okey, X sama dengan 1 per 2. Sebenarnya, kalau kita uh, guna 4 kaedah ni, sebenarnya kita menjawab soalan lah. Okey, so sekarang ni, cikgu plot dulu paksi simetri dulu. Okey, negatif 1 per 2. Bukan negatif 1 per 2, 1 per 2. 1 per 2 ni separuh, tak sampai 1 pun. Nah, ni paksi simetri dia. Okey, dan graf dia kita tengok negatif ni masam. Dekat sini 20, dekat sini. Dekat bawah ni negatif 20, bermakna graf dia ke atas eh. Okey, 20. Okey. So, cikgu andaikan kat sini lah sebab graf dia masam. So, kalau kita sketch graf dia, dia akan jadi macam ni. Pelajar buat cantik-cantik sikit lah. Okey, so settle graf dia. Okey, lakarkan graf fungsi. Okey, graf fungsi. So bila kita lakar, ni sebenarnya dua markah eh, dua markah. Dia dapat daripada pintasan x ni satu markah, pintasan y ni pintasan x dan pintasan y satu markah, bentuk graf ni satu markah. So dua markah. Okey, persamaan paksi simetri kita dah ada x sama dengan 1 per 2. Okey. Set... Nyatakan paksi simetri dan koordinat titik maksimum. So, kita nak tit... koordinat titik maksimum. Titik maksimum dekat sini. Dekat atas eh. Okey, dekat atas daripada 20. So, nak nampak titik maksimum. Okey, cikgu padam dulu yang ni. X tadi kita dah dapat masuk dalam persamaan. Okey, Y sama dengan negatif Okey, 1/2 kuasa 2. Okey, tambah dengan x tu so 1/2 tambah dengan 20. So kita dapat koordinat y tu. Just tekan kalkulator lah. Okey, kita tekan kalkulator. So kita ada negatif Negatif. Okey, cikgu buat bracket lah. 1 per 2. Okey, kuasa 2. Tambah dengan 1 per 2. Tambah dengan 20. So, kita akan dapat jawapan dia. So, kita tekan shift ABC 81 per 4. 81 per 4. Jadi, koordinat titik maksimum. Maksimum eh, kat sini paling tinggi. Eh. Kalau kita sketch graf ni. Cikgu betulkan sikit. Ok sebenarnya maksimum dia dekat sini ya, Dekat atas sikit Ok baru turun bawah macam ni Ok dah jadi koordinat dia Titik maksimum So maksimum Kita baca X dulu 1 per 2 Y dia 81 per 4 Ok settle untuk soalan ni jadi soalan ni 2 markah juga, 1 markah paksis simetri, 1 markah koordinat seta soalan yang ke-6. Kita pergi kepada soalan ke-7. Okay, dalam rajah 4, PQ, QR, QS dan RS ialah garis lurus. So, kita ada garis lurus. Okay, yang dilukis pada suatu satah kartis. Okay, titik Q berada pada paksi Y. So, titik Q dekat sini. Paksi Y. Garis lurus PQ selari dengan garis lurus RS. Okey, so cikgu highlight dekat sini. Garis lurus PQ, mana PQ? Okey, so kat sini selari dengan dengan garis lurus RS. Okey. So point dia dekat sini point yang pertama selari lah bila selari kecerunan dia sama. Okey, garis lurus QR selari dengan paksi X. Okey, diberi persamaan diberi bahawa persamaan PQ. So, PQ dekat sini dia dah bagi dah. Okey, 3X tambah 2Y sama dengan 6. Okey, nyatakan persamaan garis lurus QR dulu. Okey, so QR senang eh. Okey, first kali kita tengok persamaan yang dia bagi pada kita yang ni lah. Okey, so yang ni cikgu salib balik. 3X tambah 2y sama dengan 6, so kalau kita nak jadikan dia bersamaan, so 2y sama dengan yang ni bagi sebelah, negatif 3x tambah 6, so y sama dengan negatif 3x per 2 tambah dengan 6 per 2 ni ialah 3 lah, so ni persamaan dia. Okey, tambah 3. Okey, soalan yang pertama ni, nyatakan persamaan garis lurus QR. Okey, so garis lurus QR yang ni, kita just kena tahu koordinat dekat sini lah. Koordinat dekat sini, uh, kita nak cari pintasan. Pintasan Y. So, X dia sama dengan kosong. Eh? Ni point dia yang pertama. Pintasan Pertanyaan Y, jadi X dia sama dengan kosong. Jadi, kalau cikgu salin balik persamaan ni, untuk soalan A e tu, Y sama dengan negatif 3 per 2, X dia ialah kosong lah, tambah 3. So, cikgu akan dapat Y sama dengan 3. Y sama dengan 3 ni ialah persamaan dia. Settle, Satu, satu markah. Okey, seterusnya, soalan B, Tentukan persamaan garis lurus RS So garis lurus RS senang sebab kita dah ada kecerunan dia So kecerunan dia negatif 3 per 2 Just cikgu masuk dalam persamaan Cikgu cari dulu nilai C So Y sama dengan negatif 3 per 2 X tambah C Titik dia dah bagi dah Ni X kat sini Y So Y dia 10 lah Okey, negatif 3 per 2. X dia negatif 3. Tambah C. Pelajar just tekan kalkulator kalau soalan macam ni. Eh. Kalau pelajar tak mahir eh, kaedah penggantian alih kiri dan kanan. Eh. Tekan kalkulator. Okey, so cikgu keluarkan kalkulator. Cikgu tekanlah 10. Sama dengan ni. Alpha solve Negatif 3 per 2. So cikgu buat bracket negatif 3 Tutup bracket tambah C tu Cikgu ganti dengan alpha X Apa ni? Alpha X Ok just shift soft Shift soft So jawapan dia 5.5 lah Ataupun kita tukar dia dalam bentuk pecahan Shift ABC C dia 11 per 12 11 per 12 So kalau persamaan dia Y sama dengan negatif 3 per 2 X tambah dengan 11 per 12. Okey, settle soalan ni. First kali soalan B ni 3 markah. Okey, markah dia datang daripada mana? First kali uh, nampak saja kecerunan eh. Okey, 1 markah. Cari nilai C ni 1 markah dan jawapan akhir dia 1. 1 markah. Okey, settle soalan ketujuh. Kita pergi kepada soalan yang ke-8. Okay, soalan 8. Encik Subhan menetap di Semenanjung Malaysia. So, main point dia yang pertama, dia menetap di Semenanjung Malaysia lah. Okay, untuk soalan insurans motor macam ni, pelajar take note. Kalau Semenanjung Malaysia, pelajar tulis terus set siap RM26. Okay. Dia ingin memperbarui cukai jalan dengan membeli satu polisi insurans motor. So, soalan ni soalan insurans motor eh. Okey, jadual 2 menunjukkan maklumat kenderaan yang ingin diinsurankan. Okey, first sekali, uh, biasanya cikgu akan mention pada pelajar lah. Kita jumpa saja RM75,000 dekat sini. Okey, so kita tolak RM1,000. Kita bahagi dengan RM1,000. So dekat sini, kalau pelajar tekan kalkulator akan dapat RM70,000. 74. Kita buat apa 74? Kita darab dengan 20, 6 ringgit. So 74 darab dengan 26 ringgit. So pelajar akan dapat 74 darab dengan 26 ringgit. Okey, so 1924. 1924. So ni maklumat yang kita kena ada lah. Okey, so macam mana kita nak jawab soalan? soalan A tu dia tanya hitung premium kasa. Okey, bagi kereta Encik Subhan untuk polisi komprehensif. Okey, kita tengok step dia yang pertama. So macam mana kita nak jawab step yang pertama rujuk jadual lah. Rujuk jadual kita tengok sisi dia. Okey, so sisi dia dekat sini 1798 So, sisi dekat sini 1798 kita boleh rujuk dekat sini lah. Okey, kalau 1798 kita tengok yang atas dia. Okey, so semenanjung Malaysia Ko polisi komprehensif 339.10. Yang ni dia kena bayarlah. Okey, step yang kedua kita tulis balik darab dengan 26 so pelajar akan dapat 1924 step yang ketiga kita tambah dua-dua ni 339. Okey, poin kosong kita tambah 1924. So, kita akan dapat dekat sini. Tambah 339.1. So, akan dapat 2263.1. 2263.1 ok, yang ni ialah premium asas yang ni soalan dia nak premium kasar ok, yang ni asas eh. Asas. So, kalau premium kasar Tolak dengan NCD Nombor 4 ni NCD lah NCD dia 25% 25% Daripada 2263.1 So, cikgu darab terus lah Ok, kita dah ada jumlah ni So, 25 Per 100 Ok, kita darab dengan Jawapan kita tadilah So, kita akan dapat diskaun dia RM565.78. RM565.78. So, ni diskaun. Kalau cikgu kira premium kasar dia. Kasar. So, kita tolak lah. Okey, jumlah yang kita kena bayar ni. Dekat sini, jumlah kena bayar. 2, 2, 6, 3.1. Tolak dengan jawapan kita tadilah. So, kita kena bayar. 1697.30 1697.30 Okey, so settle untuk soalan 3 markah ni. Ini sebenarnya step ni memudahkan pelajar lah. Okey, uh, kalau kita dah tambah jumpa premium asas ni dah satu markah. NCD satu markah dan jawapan akhir dia satu markah. Okey, settle untuk soalan A. Kita fikir kepada soalan B. Okey, soalan B. Hitung cukai jalan. Okey, yang perlu dibayar. So, bila cukai jalan, kita just tengok kapasiti engine lah. 1798. So 1798 ni kita rujuk dekat mana dekat sini? Ha okay, KCC dia. Okey first sekali dia kena bayar. Yang pertama sekali dia kena bayar 200 ni lah. Okey 200 untuk 1600 cc. So dia kena bayar 200. Okey campur dengan balance dia berapa balance dia? So kita kena tolak lah. Okey 1800 tolak dengan yang kita dia ada 1798. Patutnya kita tolak dengan 1600 ni dekat sini. Okey, baru kita darab dengan 40%. Minta maaf pelajar eh, cikgu kira semula. So, kita tolak tadi salah eh. 798 tolak dengan 1800. Tolak dengan 1600. Okey, cikgu darab dengan 40% baru betul. So tujuh sembilan dua tujuh sembilan dua jadi total dia dia kena bayar dua ratus tujuh sembilan dua kosong mesti pelajar eh? jangan tulis tujuh sembilan dua ini salah Eh? tujuh sembilan dua kosong baru betul penulisan dia okey settle soalan yang ke ke-8. okey seterusnya soalan yang ke yang ke 9 Alia menghantar permohonan kemasukan ke tiga universiti tempatan. Okey, kebarangkalian mendapat penawaran daripada universiti R, S dan T. So, kita ada 3 per 5, 4 per 9 dan 5 per 12. Okey, hitung kebarangkalian Alia mendapat tawaran. Okey, daripada mana-mana dua universiti. Okey, so untuk soalan macam ni, dia mudah. Eh? Dia mudah. Okey, first kali kita tengok, dia kalau dia dapat masuk universiti S. Ok, universiti S ni, dia terima tawaran 3 per 5. So, dia tak terima tawaran 2 per 5. Ok, kalau universiti, ni universiti R ni, sorry. Maaf pelajar, universiti R dulu. Seterusnya, universiti S. 4 per 9 ni, dia dapat. Okey, yang dia tak dapat. Tekan sikit. Yang dia tak dapat. 5 per dengan 9. Okey, dan universiti T pun sama juga. Okey, dia dapat 5 per 12. Dia tak dapat uh, 7 per 12. Okey, so jadi semua yang dia dapat. Ni yang dia dapat eh. Okey, soalan dia mana-mana uh, mana -mana dua universiti. Dua universiti maksudnya kita ambil dua lah yang dia dapat ni. Okey, dan satu tak dapat. Okey, dan kita tambah. Ini cikgu buat dulu. Yang pertama sekali dia dapat 3 per 5 darab dengan 4 per 9. Okey, yang ni dua dia dapat, satu dia tak dapat. 7 per 12. Okey, ni yang pertama. Okey, yang kedua kita kena tambah lah. Yang kedua yang dia dapat. So, dia dapat. Okey, cikgu padau yang ni. Yang dia dapat yang ni. 1, 2. Tak dapat yang ni eh. Okey, jadi 3 per 5. Darab dengan 5 per 12. Darab dengan tak dapat. 5 per 9. Okey, tambah lagi satu. So, cikgu padam lagi. So, yang dia dapat dua ni, dia tak dapat universiti ni lah. Ni 25. Okay, so... 4 per 9 darab dengan 5 per 12 darab dengan 2 per 5. Okey, just pelajar tekan kalkulator sahaja. Okey. So, cikgu tekan kalkulator. Pelajar buat bracket senang eh. Kalau kita buat bracket macam ni. 3 per 5. Okey. Cikgu darab dengan 4. Lepas sekejap. Okey. Cikgu check semula. Okey. Yang pertama sekali dia kata uh, mendapat dua mana-mana dua universiti. So yang ni universiti R dengan universiti S. Yang ni dia tak dapat T. Yang ni tak dapat. Okey, yang kedua, Universiti R dengan Universiti T dia tak dapat Universiti S. R jap R dengan T Okey, dia tak dapat S. Betul lah. 59. Yang ketiga, dia dapat Universiti S. Dia dapat Universiti T. Dia tak dapat Universiti R. Okey, sepatutnya betul jawapan dia. Eh. Okey, cikgu tekan kalkulator semula. Okey, so kalau kita tambah dia. Okey, baru kita dapat jawapan dia. Eh. Okey, so cikgu dah tambah. Tadi cikgu salah tekan yang ketiga tu. So, jawapan dia 199 per 540. 199 per 540. Okey, untuk soalan macam ni. Okey, ada je semua proses ni satu markah, penambahan satu markah dan jawapan dia satu satu markah lah. Okey, dan soalan uh, yang B sekurang-kurangnya. Okey, kebarangkalian sekurang-kurangnya satu universiti. Maksudnya, nilai dekat sini macam mana cikgu nak terang pada pelajar sekejap. Okey, untuk soalan B ni, sekurang-kurangnya satu universiti maksudnya satu ditolak dengan uh, semua nilai dekat sini maksudnya pelengkap lah okey untuk soalan B satu tolak dengan uh, sekurang-kurangnya satu universiti maksudnya 2 per 5 darab dengan 5 per 9 darab dengan 7 per 12. Okey, kita just tolak sajalah. Okey, cikgu tekan kalkulator, cikgu dapat 47 ber 50 54 okey settle soalan ni satu markah dan jawapan ni satu markah lah okey untuk soalan ni lima markah eh diperuntukkan okey so rasanya itu saja daripada cikgu cikgu harap video cikgu membantu pelajar boleh uh, komen eh boleh komen boleh like dan boleh share dengan kawan-kawan. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum.